Ya, kira-kira 10,000 lagi rakyat Palestin terpaksa meninggalkan kediaman mereka di Gaza. Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB mengumumkan angka itu semalam. Ya, selepas kawasan kediaman mereka menjadi sasaran pengebuman Zionis. PBB memaklumkan kebanyakan penduduk Palestin berlindung di sekolah, masjid dan tempat-tempat lain di utara Gaza bagi mengelak menjadi mangsa serangan bom Israel. Pejabat PBB turut menggesa pihak Palestin dan Israel segera mengizinkan PBB serta rakan kemanusiaan untuk membawa bahan bakar, makanan dan bekalan perubatan termasuk mengerahkan aktivis kemanusiaan. Setiausaha agungnya Antonio Guterres turut menggesa agar ketegangan diredakan. Israel terus menyiasakan Gaza dengan bedilan sehingga menyebabkan kerosakan teruk pada bangunan kediaman. Sementara itu, ketegangan semakin meningkat di daerah Sheikh Jarrah di Baitul Maqdis Timur sejak sebulan lalu. Rakyat Palestin bertindak memprotes apabila penduduk Sheikh Jarrah menjadi sasaran dan ancaman pengusiran oleh tentera Israel.